السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام الله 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 الحمد الله لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى وعلى آله وصحبه أجمعين رب li amri wahlul min minlisan yafkaw qawli. Saudara Pungsi majlis, sahabat-sahabat, seterusnya pengundi-pengundi dan kawan-kawan di pandan yang hadir sekali lagi pada malam ini. Sepuluh tahun, sepuluh tahun yang lepas, tahun 2012... Saya diumumkan sebagai calon untuk Pandan buat kali pertama 10 tahun yang lepas di padang ini. yang muda-muda mungkin tidak ingat tapi yang lebih lama di Pandan akan ingat bahawa kali pertama saya diumumkan akan melawan Tan Sri Ontikiat tahun itu adalah di Padang Taman Seraya tahun 2012. Pada ketika itu Hampir semua yang jumpa saya mengatakan bahawa Saya tidak ada peluang untuk menang dengan Tan Sri Ontikiat masa itu Sebab dia bekas Presiden MCA Dia juga ahli parlimen yang lama dipandang dari tahun 1990 Saya ingat, 89. Kalau di seluruh pandan ini, di mana-mana kita pergi, hampir semua tempat ada nama Ontikyat. Jadi kawan media beritahu saya, penduduk pandan beritahu saya bahawa secara tradisinya kerusi pandan ini yang bertanding adalah orang Cina. Tambah pula yang bertanding bagi pihak MCA itu adalah Ontikyat. Jadi susah nak menang. Saya dengar, saya diam. Tapi selalunya saya buat homework terlebih dahulu. Work saya cakap, pandan ini adalah kawasan parlimen yang istimewa. Sebab dia berbilang bangsa. Melayu, Cina, India lebih kurang sama banyak. Melayu dan bukan Melayu. Kemudian walaupun dia kawasan bandar tetapi dia bukanlah kawasan bandar yang orang kaya-kaya. Dia kawasan bandar yang penduduknya baik Melayu, Cina, India mesti saban hari dan saban bulan terpaksa bergelumang dengan soal gaji, soal perumahan, soal kos sara hidup dan lain-lain. Maksudnya Pengundi pandan akan menjadi orang dan pengundi yang paling sensitif sekali kepada soal ekonomi. Pengundi pandan adalah yang akan buat keputusan berdasarkan pimpinan atau tokoh atau parti yang dia rasa boleh tentakbir dengan baik dan ada idea yang lebih baik untuk selesaikan masalah. Sebab itu walaupun 6 bulan dulu saya berkempen sebelum Mei 2013 Walaupun orang beritahu saya bahawa hampir mustahil menang di pandan Dari hari pertama saya buat keputusan untuk bertanding di pandan Saya tahu bahawa insya Allah PKR dan PH akan menang di pandan Dan bukan saja menang tetapi menang besar di pandan Sepuluh tahun kemudian, sepuluh tahun kemudian, taniah kepada kawan-kawan dan pengundi di Pandan dalam senarai semua kerusi Pakatan Harapan dan PKR, Pandan bagi PKR adalah kerusi yang paling kuat sekali di seluruh negara. Di kalangan kerusi-kerusi PH, Pandan adalah antara kerusi top 10 yang paling baik sekali. Sebab itu saya kena mulakan walaupun masa saya pendek. Kerana saya ada tiga tempat malam ini. Saya di Pandan. Kemudian saya minta izin kawan-kawan di Pandan untuk bergegas ke Gombak. Kerana kita ada misi untuk tamatkan riwayat pengkhianat Azmin Ali di Gombak. Dari Gombak saya kena bekerja ke Putrajaya untuk sampai sebelum 11 suku Kerana itu juga misi yang penting dan simbolik Kerana kita akan tawan insyaAllah Putrajaya tahun ini Jadi saya nak mula dengan mengucapkan jutaan terima kasih Ini bagi pandan ini kira hari terakhir berkempen secara rasmi Karena esok saya akan berada di Tambun untuk grand finale pakatan harapan seluruh Malaysia. Jadi saya ambil kesempatan malam ini dengan cuaca yang baik alhamdulillah untuk melahirkan rasa terima kasih dan jerutang budi dari saya dan istri saya dan anak saya dan keluarga saya kepada semua pengundi dan penduduk di Pandan kepada jentera sukarelawan, kepada kawan-kawan dalam PKR, DAP, Amanah dan Muda, you are the best. InsyaAllah. <tongan> Kalau tidak kerana pengundi-pengundi seperti sedara-sedari, saya tidak boleh menghabiskan masa saya selama 10-12 tahun yang lepas mengejar pimpinan politik AMNO Barisan Nasional Perikatan Nasional yang sakau duit rakyat saudara-saudari. Saya nak beritahu bahawa ada jasa pengundi-pengundi Pandan. Masuk dan ruang yang saudara-saudari berikan kepada saya membolehkan saya menghabiskan tumpuan saya selama bertahun-tahun mengejar Najib dan Rosmah. Sekarang jasa orang Pandan, Najib sudah berada di penjara Kajang. Saya tahu itu bukan sumbangan wang, itu bukan sumbangan harta, tetapi pengundi-pengundi di Pandan baik yang muda tua, wanita, Melayu, Cina, India dalam sejarah negara kita terpahat jasa pengundi-pengundi Pandan yang cukup baik sehingga membenarkan ahli parlimennya dahulu menghabiskan banyak masa untuk melawan perdana menteri dan amno barisan nasional yang pada ketika itu orang ingat tidak boleh dikalahkan baik kita satu hari sebelum mengundi ada macam-macam pandangan data yang terkini belum masuk setakat minggu pertama berkempen sehingga hari isnin tahap sok dan yang kita dapat daripada data daripada juga pelbagai sumber yang lain menunjukkan bahawa pakatan harapan akan menjadi blok yang paling besar sekali di Malaysia dalam parlimen pada angka antara 90 hingga 95 kerusi. Ada yang kata 90, ada yang kata 92 bergantung kepada sumber masing-masing tetapi yang paling penting pakatan harapan adalah blok yang jauh ke depan berbanding dengan barisan nasional dan perikatan nasional saudara-saudara. Dan tanpa tertunggu data yang terkini masuk esok, data terkini akan masuk esok. Esok kita akan tahu sama ada ada lonjakan baru sehingga kita boleh mengatasi angka 100 ataupun membentuk majoriti mudah 112 kita tahu esok dan kita tahu gambaran macam mana orang akan mengundi hari Sabtu tapi tanpa menunggu data pun kita tahu bahawa AMNO Barisan Nasional dan Perikatan Nasional adalah dalam keadaan terdesak sebab itu kalau tengok buletin utama TV3 malam ini saya selebriti paling hebat sekali dapat ruang udara lebih daripada 10 minit malam ini. Kita dah kenal buletin utama. Kita kenal terang saya habis-habisan 10 minit saudara-saudari itu bermakna mereka tahu gelombang rakyat ke arah Pakatan Harapan itu semakin kuat. Kita juga tahu contohnya mereka terdesak apabila mereka mula menggunakan badan-badan kerajaan SPRM hantar serbu pejabat saya tahan dan soal siasat budak-budak muda yang tidak ada kena mengena dengan politik pun maksudnya 3 hari sebelum mengundi mereka begitu terdesak mereka perlu cari jalan untuk tunjukkan bahawa saya juga makan duit saya juga korup saya juga ada charge untuk mereka meletakkan saya tak beza dengan Zaid Hamidi ke Muhyiddin Yassin ke atau pimpinan-pimpinan daripada PAS Perikatan Nasional tapi kawan-kawan di pandan tahu, saudara lebih mengenali saya, saudara tahu saya orang susah. Saya mungkin nampak pengisytiharan harta tinggi, tapi saudara-saudari juga tahu bahawa itu adalah hasil daripada kita usahakan perniagaan sendiri. Sama macam saudara-saudari di pandan mengusahakan perniagaan kecil-kecilan. Saudara tahu bahawa satu-satunya jalan dalam negara ini untuk kita makmur, untuk kita berdaya saing, untuk kita membangun bersama ialah bila kita ada rakyat Malaysia yang rajin, yang jujur, yang mengamalkan sikap adil kepada semua pekerja sampai supaya semua rakyat Malaysia mengambil kembali negara ini dan meletakkan Raja dan ketua sebenar negara ini adalah rakyat biasa seperti saudara-saudari pengundi di Pandan. It is time that we get rid of the aristocratic politicians who treated this country as their own for the last 70 years. It is yours. Jadi sebab itu saya tak bimbang sangat tentang Pandan, insya Allah. Saya bertuah, saya dapat bertanding di Pandan di kalangan pengundi-pengundi yang semua cedek-cedek. Saya faham orang Pandan akan buat keputusan yang terbaik dan insya Allah pakatan harapan akan menang di Pandan dengan majoriti yang besar. Cuma kita ada tempoh berbaki satu hari. Tidak cukup untuk kita menang besar di pandan. Kita juga perlu menang besar di luar kawasan-kawasan bandar. Jadi saya mohon kalau ada adik-adik yang tidak mengundi di pandan yang ada pada malam ini. Tidak cukup untuk datang bagi sokongan di sini malam ini. Setiap dari kita ada tanggungjawab kalau ruang pengaruh kita itu dengan 10 orang kawan, dengan 20 orang keluarga, dengan ibu, kakak, pakcik, makcik kita yang masih takutkan dengan orang Cina dan DAP dan komunis. Komunis ni pula satulah. Lima tahun sekali baru dia nak muncul. Kan senang kalau komunis ada awal-awal. Ni masalahnya komunis ni macam kejar tikus dekat Malaysia. Sekejap ada, sekejap tak ada. Komunis hanya ada masa nak pilihan raya. Kalau tak ada pilihan raya, orang UMNO jumpa orang Cina, tak ada masalah. Orang PAS akan pergi minta undi dengan orang Cina, orang India, tak ada masalah. Hanya dekat dengan pilihan raya, tiba-tiba keluar komunis. Yang terbaru, bukan saja komunis, Kristian dan Yahudi pun dah keluar dah. Saya nak tanya orang pandan lah. Berapa ramai di kalangan orang pandan dan rakyat Malaysia yang sebenarnya pernah berjumpa orang Yahudi di Malaysia? Berapa ramai yang pernah jumpa Yahudi sebenarnya? Cerita Yahudi, cerita Kristian orang Melayu pergi gereja, Muhyiddin Yassin dalam keterdesakan lagi terdesak dia lagi dia main isu perkauman lagi kita tahu mereka pun nak kalah pilihan raya tapi ini low blow under the belt paling teruk apabila seorang bekas perdana menteri boleh bermainkan isu perkauman dan keagamaan yang kadang-kadang amno -kadang pun tak cakap saudara mungkin ramai yang tak tengok video Muhyiddin Yassin Ha, Muhyiddin Yassin cakap macam ini. Muhyiddin kata orang dia buat video ceramah dia. Lima tahun dia bersama Pakatan Harapan. Masa dia kena buang dalam UMNO. Itu pun dia kena buang dalam UMNO. Walaupun dia mendabik dada. Dia kata dia seorang yang teraniaya pejuang anti rasuah. Dia kena buang dari UMNO kerana melawan 1MDB. Sedara-sedari pakcik-makcik semua ingat. Masa saya, masa Anwar mula-mula bercerita tentang 1MDB tahun 2011. Mana Muhyiddin Yassin? Masa saya kena saman pasal 1MDB. Masa saya kena tangkap pasal 1MDB. 2012, 2013, 2014. Mana Muhyiddin Yassin? Masa saya bercakap dalam parlimen pasal 1MDB. Masa Anwar bawa isu 1MDB di parlimen tahun 2014. Mana Muhyiddin Yassin dia berada di sebelah Najib sambil mentertawakan saya dan Anwar satu dalam parlimen. Jadi kita ingat Muhyiddin Yassin ini dia hanya muncul pasal 1MDB kerana menjelang 2015 dia mula takut AMNO akan kalah pilihan raya sebab 1MDB. Dia lawan 1MDB bukan soal prinsip rasuah. Bukan soal menjaga wang rakyat. Soal dia bimbang kalau tidak dikawal dengan baik dan pembangkang pada ketika itu semakin lantang menceritakan, menghuraikan soal 1MDB kepada rakyat, dia bimbang amno Barisan Nasional kalah. Dia kena pecat sebab itu. Pernahkah Muhyiddin Yassin buat laporan polis mengenai 1MDB? Tak pernah. Pernah Muhyiddin Yassin ambil risiko untuk lawan Najib dalam mahkamah di Jalan Raya di luar. Tak pernah. Setara -setara. Dia kena pecat. Bila dia kena pecat sebab Najib lagi kuat dalam UMNO berbanding dengan dia. Bila dia kena pecat yang kutip dia setakat setakatnya adalah pakatan harapan tahun 2015. Ini ada uncle anti pacci maci ni yang pernah bagi derma dekat Muhyiddin Yassin ni. Ha. Minta balik derma daripada Muhyiddin Yassin. Ha. Kalau dipandang saudara-saudari ingat selepas bersatu mula wujud saudara-saudari ingat macam mana lemahnya bersatu saudara-saudari. Kita yang tolong dia, kita yang bantu dia, kita yang bagi ruang untuk dia bertapak. Kita kutip dia dan daripada 2015 ke 2020, 2020 masa dia dalam Pakatan Harapan, kenapa tidak pernah timbul soal Yahudi nak ambil alih Malaysia? Mana engkau pergi? Masa tu tak ada WhatsApp group dengan Yahudi ke? Masa 5 tahun Muhyiddin Yassin dalam Pakatan Harapan, kenapa tidak pernah timbul soal gereja dan Kristian? Sebab itu saya kata yang lagi penting kalau betul macam bersatu pas perikatan nasional sebut tentang ancaman pakatan harapan kerana di belakang mereka ini ada Yahudi saya nak tanya Muhyiddin Yassin tahun 2018 sampai 2020 menteri dalam negeri adalah Muhyiddin Yassin bukan dari DAP bukan dari PKR Muhyiddin Yassin kalau betul ada ancaman Kristian. Kalau betul orang bukan Melayu secara aktif cuba mengkristiankan Melayu yang macam dia ulang kepada Melayu di kampung-kampung sekarang. Mana engkau Muhyiddin Yassin semasa tanggungjawab dan kuasa itu ada dalam tangan dia. Dan PAS pun kata uh, kalau kita menang sikit kita akan bekerjasama dengan AMNO dan parti-parti lain. Bayangkan kalau jadi penyokong PAS, kalau jadi penyokong Bersatu, gerakan saya tak tahulah ada gerakan ke dekat pandang ni. <laughs> Bayangkan yang Melayu yang jadi penyokong PAS dan Bersatu, minggu lepas kamu kata jangan undi BN dan PH, undi BN dan PH masuk neraka. Minggu ini PAS pula kata kalau keputusan pilihan raya PN ataupun BN tidak menang untuk bentuk kerajaan, maksudnya PH menang lagi banyak kerusi jauh di depan, PAS bersedia bekerja sama dengan AMNO. akhirnya yang pengundi-pengundi PAS itu semua kena skam. Pimpinan kata macam ini, suruh macam ini, akhirnya seminggu kemudian Maksudnya undi perikatan nasional Samalah macam mengundi amno barisan nasional Undi Muhyiddin dapat Zahid Undi Zahid dapat Muhyiddin secara, secara. Sebab itu bagi saya Saya hanya ada 3-4 minit lagi sebelum saya kena ke Gombak Pilihan raya ini ialah pilihan raya masa depan Saya nak sebut memang betul kalau saudara-saudari berada di dalam di tempat saya, 3 4 hari ini adalah masa yang cukup kritikal. Kalau pakatan harapan menang dan membentuk kerajaan, kita ada kerja yang banyak untuk membersihkan negara dan meletakkan balik negara di landasan yang betul. Kita kena fikirkan macam mana nak naikkan gaji rakyat. Saya tak tahu tentang pimpinan lain. Misi saya hanya satu. Kalau Pakatan Harapan menang di Putrajaya, saya akan beri sepenuh tumpuan untuk mencari jalan macam mana menaikkan gaji rakyat secara keseluruhan dalam tempoh 5-10 tahun akan datang. Kita tidak lagi boleh berada di paras gaji yang rendah macam sekarang. Kita tak boleh lagi Budak-budak keluar universiti Melayu, Cina, India dapat gaji 1,800, 2,000, 2,200 duduk di Kuala Lumpur sedangkan untuk jadi goreng pisang. Orang yang digaji untuk goreng pisang pun gaji 1,500 ringgit sebulan. Saudara -saudara. Tak boleh dah Misi saya yang paling utama lebih besar daripada kejar perompak-perompak ni ke perompak ni kita serahkan kepada pihak berkuasa misi saya ialah untuk menaikkan gaji rakyat dalam satu generasi ini kalau kita menang banyak benda yang nak kena buat dalam masa terdekat soal belanjawan soal wang soal memastikan jangan lagi mana-mana pimpinan mana-mana rakyat mana-mana pihak boleh membuat Ucapan yang berbentuk kebencian yang menimbulkan kebencian di antara sesama rakyat kita yang melagakan Melayu dengan Cina, Cina dengan India, saya akan tumpukan supaya kita buat undang-undang baru sesiapa yang buat kebencian sesama kita padah menunggu mereka di mahkamah selestari. Dan nasional maksudnya kita kena ambil risiko kebebasan kita dirampas. Kawan-kawan dan orang sekeliling kita ditekan. Saya hanya minta supaya kawan-kawan dipandang. Kalau itu berlaku, ingat bahawa kita mesti lawan tetap lawan. Boleh saya lagi? Jadi insyaAllah, insyaAllah kita ada satu hari kita berdoa. Doa supaya cuaca baik. Doa supaya semua dibukakan hati. Doa supaya seluruh rakyat Malaysia, Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan, tua, muda, lelaki, wanita, kita diatukan hati untuk buat keputusan demi masa depan negara kita bersama. This is the time for the future. Bring us together so that we make this leapfrog and leave the past behind. It is the time that we seize our future and that can only happen if we move forward with Pakatan Harapan and deal a death blow to UMNO Barisan Nasional and Perikatan Nasional. Jadi, saya mohon maaf banyak-banyak tidak boleh berada lebih lama. Saya doakan yang terbaik dan insya Allah. Kita jumpa lagi dalam masa beberapa hari dalam daripada sekarang dan saya berdoa dan berharap bukan saja kita menang besar di Putrajaya tetapi insya Allah di, di Pandan menang besar Pandan tetapi insya Allah kita juga akan berada di Putrajaya. The next time I see you, I hope I bring good news from Putrajaya. Insya Allah. You've been so kind and you are the best. Pray for the best. Say, say, Nandri Vanakam.